Three, two, one, go. In, 34. I, 29. In, 43. I, 20. G, 60. G, 57. O, 65. I, 19. O, 68. I, 23. O, 74. B, 12. I, 17. G, 59. O, 70. G, 49. B, 15. I, 30. O, 61. N, 32. G, 47. I, 22. O, 66. B, 2. N, 35. I, 24. N, 37. I, 26. N, 38. I, 25. I, 16. B, 6. N, 40. G, 58. B, 13. G, 50. I, 27. N, 36. B, 4. B, 7. N, 39. O, 64. G, 48. B, 8. O, 69. N, 31. O, 75. N, 33. I, 28. G, 52. N, 41. O, 63. O, 72.